Okey, uh, kita akan bina histogram pada muka surat 152. Okay, Lukis histogram bagi setiap yang berikut. Jadual kekerapan di bawah menunjukkan markah ujian bulanan matematik bagi 40 orang murid. Okey, kita ada markah di situ, dia dah siap dah. Okey, kekerapan pun dah siap. Uh, nampak di sini. Dia bagi tahu apa pada awak. Dengan menggunakan skala 2 cm kepada 10 markah pada paksi mengufuk. Itu paksi apa? Paksi X kita. Mengufuk. 2 cm tu dari mana? Kalau awak lihat pada awak punya kertas graf kelas. 2 cm adalah setiap daripada yang orang panggil apa? Ni, ni, ni. ni. 10 kotak kecil ni. Ha ni 2 cm. ini pun sama juga. Dia ada macam garisan tebal dia. Awak nampak tak garisan tebal tu? Ha di depan ni awak boleh nampak. Ni. Ini dengan ini 2 cm. Okey? Setiap 10 maksudnya 10, 10 10 10 10 ada 40 di sini. setiap garam di sini adalah kita punya kita punya aa, 2 cm darab 2 cm okey okey so dia bagi tahu dekat situ 2 cm mewakili 10 markah pada paksi mengufuk 2 cm kepada seorang murid ha tadi 2 cm kepada 10 paksi mencancang kita akan buat setiap 2 cm satu 2 cm dua ha setiap sebab kepada seorang murid okey Lukis histogram daripada data yang diberi. Okey, kita nak lukis histogram, kita kena ada ke semua data di bawah sini dulu dalam jadual. Okey, kita akan salin semula dahulu markah 30 sampai 39, 40 sampai 49, 50 hingga 59. Ini telah diberi. Okey, 60 69 70 79 80 sampai 89. Kekerapan pun ada uh, 6 4 7 8 8 7. Okey. Sekarang kita akan guna titik tengah. Ingat balik macam mana kita nak cari titik tengah kelas. Ya, yeah. had bawah tambah had atas bahagi bahagi 2. Maksudnya 30 tambah 39 bahagi 2. Berapa dapat? 34.5. Jadi yang bawah ni pun akan ikut yang sama sebab selang kita sama saja setiap selang kelas tu. Ini akan dapat berapa? 44.5. 54.5 64.5 64.5 Tujuh puluh empat perpuluhan lima dan lapan puluh empat perpuluhan lima. Okey. Seterusnya, sempadan bawah. Haa, ulang balik saja macam sebelum ni kita buat. Okey, sempadan bawah maksudnya kita akan ambil hat bawah kita tiga puluh. Ditambah dengan hat atas kelas sebelumnya. Berapa? Dua puluh sembilan. Kita bahagi dua. Dapat berapa? 30 tambah 29 saya akan dapat 59. 59 bahagi 2 29.5 betul? Ah ha, maksudnya tolak 0.5 daripada had bawah selang kelas kita tu. Jadi maksudnya sebelah sini pun kita akan dapat 39.5, 49.5, 59.5. Enam sembilan lima dan tujuh sembilan lima. Sempadan atas akan dapat sama ke? Okey, yang ini kita tambah kosong je. Maksudnya, uh, sepatutnya lah awak kena kira tiga had sembilan hat atas kelas tersebut. Tambah dengan hat bawah kelas selepas uh, selepasnya iaitu 40 bahagi dua. Sepatutnya dapat tiga puluh sembilan lima. Okey. Ha, nilai dia Kalau awak nak check kelas Nilai dia akan sama macam ni ha. okay. Nilai dia yang sama je sebenarnya ni Sini dapat, dapat sini Sini dapat di sini Ini dapat ini okay. Maksudnya kalau awak akan dapat sini 39.5 Di sini, 39 sini 49.5 59.5 Awak check dia 69.5 79.5 Maksud di sini 89 perpuluhan lima. Faham kelas? Boleh? Okey. Ha nah, ini ulang balik uh, daripada yang telah kita belajar tadi. Okey. Sekarang masanya nak bina kita punya histogram. Okey, ingat. Dia bagi tahu apa tadi? Pada paksi mengufuk adalah markah. Adakah markah di situ ke ke? Nah, ni, dia bagi tahu ni. Markah 2 cm kepada 10 markah paksi eh sorry paksi mengufuk. Ha. So maksudnya kita akan ambil apa di sini? Kita akan ambil mula dari mana? Mana kita punya markah sini kelas? Ha 70. Kita akan guna Ni Ah, ha, kan markah ni kita ambil daripada a uh, berapa tadi? Markah uh, 30 sampai 39 kan? Kan mark, ni ni markah kan ni, ni markah kan, ni tulis markah kan. Ah, ha, tapi jangan ambil 30 39 tu. Kita akan guna sempadan bawah dan sempadan atas. Tapi kalau awak tengok, sempadan bawah bagi kelas tu dia akan sama dengan sempadan atas sama dengan sempadan bawah untuk kelas seterusnya. Jadi kita akan guna pakai 29, 39, 49, 59, 69, 69, 79, sampai 89.5 Sebab kita akan dapat sama di situ Maksud saya sama apa yang ni? Kita mula 29.5 sampai 39.5 Lepas tu dia akan sambung je Jadi sama ni kan? Tu kita akan guna 29.5, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 29 .89, .89. Okay? Jadi pada garis mengufuk kita akan guna setiap 2cm Okey, so ini nak garisan mengufuk kita. Saya akan guna pembaris. Tolong guna pembaris ya yeah, untuk kita punya uh, histogram, poligon kekerapan. Okey, di sini seperti yang telah diberitahu dalam kita punya uh, arahan skala 2 cm. Setiap 2 cm kita akan 10 Maksudnya kita mula dengan 29.5 Tambah 10 betul tak dapat 39.5 Betul 49.5 59.5 69.5 79.5 Dan 89.5 Jadi ini apa dia punya tajuk Tajuk pada paksi ni kita panggil Mar Markah okey ikut kepada yang telah diberikan dalam soalan okey itu paksi mengufuk semua dapat paksi mengufuk Okey. Seterusnya kita akan bina paksi mencancang. Apa maksud mencancang? Y kita ni. Okey, apa yang dia minta untuk kita buat paksi mencancang? 2 cm kepada seorang murid. Nah ini akan berdasarkan kepada kekerapan kita. Okey, yang ini 2 cm kepada seorang murid berdasarkan kekerapan kita nanti. Okey, jadi pada paksi mencancang, oh Kena kecil saya punya graf lah. Sebab saya nak garis dulu ya. Ya yes, saya. Ha ha. Ha, ha. Okay Okey. Dia bagi tahu setiap 2 cm seorang murid. Jadi, kita mula dengan sa 1 2 3 setiap 2 cm. Empat Lima Enam Sampai berapa cikgu? Okey, kalau tengok dekat sini kekerapan kita paling tinggi 8 kan? Betul tak? Ha jadi kita buatlah sampai 9 ke? Cukup lah kan? 6, 7, 8, ha, saya buat sampai 9 memandang i dah lah. Okay. Jadi yang ini sebenarnya ialah apa? Ialah kita punya, ha, ni saya padam lah. Lebih banyak sangat. Okay, yang ni adalah kita punya apa kelas? Bilangan? Ya, yeah. nama tajuk dia ialah bilangan murid. Dia dah bagi dah kepada kita bahawa uh, 2 cm kepada seorang murid pada paksi mencancang, maksudnya itu adalah bilangan murid. Okey, sekarang. Oh, macam tak shock lah pula saya nak guna ni. Sekejap. Saya ambil. Sebab kalau tengok atas, bawah, atas, bawah, sekejap lagi awak pun pening, saya pun pening lagi. Okey. Uh, awak buku awak kecil tak apalah ni saya slide kalau saya Naik atas turun Naik atas turun ha, Kan ada orang muntah darah kan <laughs> okey mari kita lihat Bagaimana kita nak plot ha, Saya bawa kita punya data dekat sini Kita akan plot Bermula daripada Sempadan bawah kita 29.5 hingga 39.5 Kita akan guna kekerapan berapa di situ E E6 yang pertama, kita akan guna 6. Maksudnya, daripada 29.5 ni, saya akan garis sampai 6. Uh, dia macam carta bar ni. Okay, sampai 39.5. Kamu pergi sampai 6. Okay, seterusnya, kita akan pergi ke berapa? Empat. empat. Okey. Kita turun pergi empat. Okey. Yang ni boleh buat dah. Boleh buat catat bar kita ataupun kita garis saja turun bawah. 39.5 ni. Lepas tu kita akan pergi kepada 4. Dia akan bersambung ya. Ah ha, bersambung sebelah-sebelah je. Tak ada gap. Tak ada apa ruang. Ha, ni pula 4. 39.5 sampai 49.5 tu 4. Lepas tu buat dia. Okey. Okay. seterusnya 49.5 hingga 59.5 berapa tu? Tu 7. Jadi bila 7 dia akan naik ke atas pula. Ah. Okey guna pakai yang sama naik ke atas je. Okey pergi 7. Okey 7 tu untuk uh, a 3 uh, 49 hingga 59.5. Okey. Seterusnya la 8 betul tak okey kalau tengok dekat sini kekerapan kita 8 untuk uh, kita punya sempadan 49.5 eh sorry 59.5 hingga 69.5 sama juga dengan 69.5 hingga 79.5 pun 8 okey jadi kedua-dua tu 8 so kita terus sahaja garis ini pergi atas lapan. Cikgu kalau dua-dua uh, lapan, boleh gabungkan ke? Tak boleh. Kena asing-asing maksudnya mesti ada dia punya garisan lah. Walaupun bacaan sama lapan-lapan. Okay. Jangan buat satu kali saja ya. Eh. Uh, okay. Jangan sekalikan lah. Sebab di sini kebetulan kedua-dua-dua yang mempunyai kekerapan sebanyak lapan orang. Uh, okay dan yang terakhir berapa 7 dia turun balik bawah sini kita pakai yang sama di situ dan kita turunkan ke bawah siaplah kita punya histogram histogram teng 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 ah okey pada histogram juga seperti yang telah kita lihat dalam kita punya buku nilam Eh buku nilam, buku teks Kita boleh kenal pasti juga kita punya apa kelas? Poligon kekerapan -ke -ke Ah, Cikgu macam mana nak cari poligon kekerapan ni? Okay, sebenarnya dia berada pada titik tengah Mana titik tengah dia ni, ni? Ha, kan kita dibahagi sebanyak 2 cm kan dalam 2 cm tu berapa kotak kecil kita ada 10 kalau tengah-tengah berapa pandai so maksudnya di setiap ha, saya buat terus eh ha, untuk kita punya poligon kekerapan di sini di setiap tengah-tengah ni ini satu kita dapat untuk kita punya berapa tadi tu titik tengah 3.4 Lepas tu di sini kita dapat juga titik tengah. Ha. Ini saya buat terus untuk kita cari kita punya poligon kekerapan. Siap? Ha. Poligon kekerapan harus diingat. Ha. Yang, ni, yang ni saya buat ekstra saja. Eh. Okay. Dia mesti mula dari kosong dan tamat di kosong. Jangan awak buat poligon kekerapan awak. Awak sambung yang, yang macam ni saja dia guna guna apa guna pembaris ya dia guna pembaris kalau hanging macam ni salah okey maksudnya awak garis saja dulu setiap titik tengah tu gariskan ah yang ni macam mana ni dia sama macam mana cikgu ah sama garis lurus sajalah yang ni ni saya tunjukkan terus poligon kekerapan sebab kebetulan kita ada titik titik tengah kita dah cari. Ha, uh, okay. Kalau biarkan macam ni, salah. Kenapa? Sebab untuk poligon kekerapan, dia mesti mula kosong, tamat kosong. Mula di kosong, tamat di kosong. Maksudnya macam mana? Ah, Dia mesti turun bawah. Okay. Maksudnya dia turun bawah ke tengah lah sini. Kosong, dan di sini pun akan pergi ke sebelah sini kosong. So garis saja. Wah. Hujan, hujan. Okey, garis saja lama. Garis guna pem pembaris ya. Jangan cakap cikgu pembaris tak ada. Okey, garis sahaja. dua dalam satu hari ni. Kita buat dah kita punya histogram tadi. Dan kita kebetulan dah ada kita punya titik tengah. Saya guna pakai titik tengah tersebut untuk membina poligon kekerapan. Siap. Nah, tapi dalam buku nilam dia minta buat histogram saja kan? Ha, ah, tak apalah. At least awak belajar dua-dua sekali. Okay? Okay. Ha, ah, 17.